memukadimahkan soalan pada sesi ini dengan soalan pertama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dato' Yang di Terima kasih uh, wakil bandar. Pelan uh, Strategik Pertanian Terengganu 2019-2023 sejak daripada dilancarkan pada 4 Ogos uh, 2019 dan bakal berakhir menjelang penghujung uh, 2023 sebanyak 55 daripada 58 program-program utama telah dilaksanakan dengan peratusan pelaksanaan program sebanyak 95%. Dan yakini insya-Allah penutup pelaksanaan pelan strategi ini, kita mampu melaksanakan kesemua 100% daripada perancangan yang digariskan dalam pelan strategi ini. Dalam laporan pencapaian akan dikeluarkan dalam tempoh suku pertama 2024 yang insya Allah akan dibentangkan kepada Dewan Yang Mulia ini. Kesinambungan hala tujuh pertanian Terengganu selepas berakhir pelan strategik pertanian Terengganu 2019-2023 ialah kita sedang mengemaskini bengkel untuk menyusun dan memperbaharui Perancangan pelan strategik bagi tempoh lima tahun yang akan datang, 2024-2028, dengan mengambil kira komponen yang digariskan dalam Pelan Induk Terengganu Sejahtera PITAS 2030 dan manifesto yang telah diumumkan kepada rakyat. Way forward selepas ini ialah yang pertama untuk meningkatkan pengeluaran hasil tanaman, penternakan, perikanan dan juga industri asas tanim. Yang kedua untuk memperkasakan dari segi keselamatan dan kualiti makanan. Dan yang ketiga adalah untuk melengkapkan rantaian nilai. Ada beberapa projek yang kita masukkan di bawah tajuk Quick Win. Projek-projek yang tidak menelan belanja yang besar tetapi memberikan hasil segera kepada rakyat. Di antaranya kita fokus kepada bantuan input touch point kepada golongan sasar sama ada petani, penternak dan nelayan yang meliputi bantuan import peralatan dan juga mekanisasi. Yang kedua, isu pembangunan infrastruktur sama ada infrastruktur pertanian, penternakan dan juga perikanan. Di antaranya meliputi pembangunan taman kekal pengeluaran makanan, naik taraf dan juga pembangunan sistem pengairan sawah padi dan juga ladang-ladang serta kebun-kebun penduduk. Dan yang ketiga, menaik taraf dari segi sistem jalan pertanian dan sebagainya. Seterusnya, fokus kita adalah untuk menangani bencana yang selalu menimpa sektor pertanian. Sama ada bencana dalam bentuk bencana alam. Yang kedua, bencana dalam bentuk wabak penyakit. Dan yang ketiga, bencana dalam bentuk serangan hidupan liar yang memusnahkan sebahagian daripada hasil penduduk. Banjir besar yang berlaku pada tahun 2022 telah mengorbankan sejumlah besar binatang ternak yang menjadi sumber rezeki kepada rakyat kita. Yang insya Allah sebahagiannya kita bantu melalui tabung bencana pertanian negeri Terengganu. Seterusnya ialah sebagaimana titah kebawah duli Yang Maha Mulia Tuanku dalam titah pembukaan Dewan sektor perikanan kita menunjukkan graf peningkatan sebanyak 9.9%. Impak positif daripada pelaksanaan pelbagai program memperkayakan sumber perikanan dan program-program yang memberikan impak positif kepada rakyat ini akan diteruskan dengan peruntukan bajet yang lebih besar. Dan beras ganung, beras mygap dengan jenama beras ganung yang menjadi fenomena dalam tempoh sebulan dua ini perlu diperkasakan memandangkan kepada permintaan yang tinggi yang melebihi daripada kapasiti pengeluaran kita dan insya Allah menjelang musim menuai pada bulan Oktober ini kita akan susun balik dari segi pengeluaran beras ganu yang mempunyai persijilan MyCap. Dan ada banyak lagi program-program yang kita masukkan dalam Quick Win yang disasarkan akan memberikan manfaat terus kepada rakyat dalam masa yang sama tidak melibatkan kos yang besar dari segi pelaksanaannya sebagai kesenambungan kerana hasil daripada program-program pertanian, tanam hari ini hasil yang mungkin kita akan tuai selepas 3 dan 4 tahun akan datang. Terima kasih. Yang berhormat yang tertua, soalan tambahan boleh? Uh, yang berhormat, uh, boleh? Uh, yang berhormat, uh, jelaskan. Apakah uh, kita telah mencapai sasaran daripada pelan strategi pertanian kita? Datuk yang dipertua, kita berada dalam langkah perjalanan yang tepat untuk menuju ke sasaran. Saya ingin menjelaskan sedikit berkaitan dengan laporan Jabatan Perangkaan Malaysia sebagaimana yang dititahkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku dalam titah pembukaan yang memaklumkan pengucupan sektor pertanian sebanyak 4.5%. Sebenarnya KDNK sektor pertanian Digabungkan sekali dengan KDNK komoditi untuk sawit Dan peratusan besar daripada KDNK pertanian sebenarnya dipengaruhi oleh sawit Kira-kira pada kadar 30% Jadi apa-apa yang berlaku kepada sektor pengeluaran sawit Akan memberikan kesan yang besar kepada sektor pertanian negeri Dasar pertanian Terengganu pula telah meletakkan Fokus kita adalah kepada tanaman pengeluaran makanan mana-mana permohonan tanah kerajaan bagi tujuan peladangan sawit sudah tidak dipertimbangkan lagi dengan makna dalam konteks negeri Terengganu sektor sawit kita akan statik maintain dengan keluasan yang ada dan pembukaan tanah-tanah baru kerajaan hanyalah bagi tujuan pengeluaran makanan sahaja sebab itu kerajaan negeri memberikan beberapa pandangan kepada Jabatan Perangkaan Malaysia dalam rangka untuk mengharmonikan data-data yang ada yang pertama, suka saya maklumkan kepada Dewan, banci pertanian yang terakhir telah dibuat pada tahun 2005, kira-kira 18 tahun yang lalu. Tentu sekali dalam tempoh 18 tahun, banyak data-data yang perlu diharmonikan semula. Yang kedua, kerajaan negeri bersama dengan jabatan-jabatan dan agensi di bawah jabatan pertanian dan juga jabatan perangkaan, kita telah mengadakan sesi lebat urus dan insyaAllah, akan diadakan banci pertanian negeri Terengganu pada tahun 2024 akan datang. Jadi kita mengharapkan dengan banci pertanian ini akan memberikan data-data yang lebih tepat kepada DOSM ataupun Jabatan Perangkaan untuk mereka mengeluarkan KDNK dengan data yang lebih harmoni. Dan yang ketiga kerajaan negeri mencadangkan kepada Jabatan Perangkaan supaya mengasingkan di antara KDNK pertanian dan juga KDNK komoditi sawit dan juga getah. Kerana kedua sektor ini diuruskan oleh kementerian yang berbeza dan satu lagi harga sawit dan harga getah dipengaruhi oleh pasaran dunia Saya mengambil contoh, bagi tahun 2022, sektor perikanan terengganu meningkat 9.9% Sektor food crop, tanaman kontan yang menghasilkan makanan meningkat 2.6% Tetapi sawit kita menurun 4 point, negatif 4.5% Penurunan sawit negatif 4.5% telah menenggelamkan peningkatan sektor perikanan dan juga sektor food crop. Sebab itulah kita merasakan adalah lebih adil untuk KDNK Komoditi dan KDNK Pertanian ini diasingkan supaya dia memberikan satu gambaran yang lebih jelas berkaitan dengan pengeluaran dan food security negeri dan negara kita. Terima kasih. Tadi ada yang Bumak Esko sebut tentang uh, isu beras. Saya rasa masalah isu beras ini merupakan masalah yang besar sekarang. Boleh tak yang Bumak Esko turun jelaskan? berhubung dengan isu beras ini untuk mengembalikan kepercayaan rakyat pada pemimpin insya Terima kasih. Fakta utama yang perlu diambil maklum ialah pengeluaran beras negara mencukupi kira-kira 67% daripada SSR, Safe Sufficient Ratio. Bermakna beras import kita hanyalah sekitar 33% sahaja. Yang menjadi isu di kalangan rakyat sekarang ini ialah bagaimana beras super tempatan boleh hilang daripada pasaran dan yang timbulnya hanyalah beras super import yang dijual dengan harga yang mahal. Saya ibaratkan seolah-olah ular lidi telah telang ular sawah. Hilang 67% yang timbulnya adalah 60, yang 33%. Secara peribadi saya ada buat pemeriksaan, lawatan ke tempat-tempat pembungkusan beras dan memang kita temui fakta bahawa beras tempatan telah dicampurkan dengan beras import. Biasanya ini sebuah campuran beras tempatan 60, beras import 40. Ataupun beras tempatan 70, beras importnya 30. Dan akhirnya dilabelkan dengan label biru dan ditulis beras super import. Yang boleh dijual dengan harga yang mahal. Di sinilah kita nampak bagaimana kelemahan dari segi penguatkuasaan. Untuk kita mengatasi peranan kata-kata Yang menyebabkan sektor makanan ruji rakyat Berada dalam situasi yang sangat terkesan sekarang ini Dalam konteks negeri Terengganu Kita telah berusaha semaksimum mungkin Yang dibuktikan melalui data dan fakta Tahun 2018 Kecukupan SSR pengeluaran padi kita 43% 2019 naik kepada 48% 2020 naik kepada 53% 2021 naik kepada 56% dan 2022 pengeluaran beras negara mengalami penurunan disebabkan oleh bencana alam dan juga wabak penyakit di negeri kita Terengganu kita berhadapan dengan dua kali musim banjir tahun 2022 bulan Februari sekali bulan Disember sekali dan banjir merupakan banjir besar luar biasa jadi memang kita akui pada tahun 2022 ada mengalami sedikit ha, penurunan tetapi penurunan ini tidak sepatutnya menyebabkan sehingga beras tempatan terus hilang daripada pasaran. Di sinilah nampak ada beberapa perkara yang perlu diharmonikan. Dan sebenarnya pengeluaran beras ganu, beras yang mempunyai persijilan MyGap adalah model. Bagaimana kita sebenarnya boleh mengeluarkan beras sendiri tanpa penlibatan kartel dan boleh dijual dengan harga murah yang akhirnya memberikan manfaat kepada rakyat dan tidak ada kompromi dalam isu makanan ruji untuk mengenyangkan perut rakyat. Terima kasih.